walaupun suami suka menyakiti hati isteri, seperti merendahkan maruah isteri, tidak bersyukur. Beruntunglah bagi isteri yang mendapat suami yang baik. Dia kata kalau isteri kata ke suami udah berdosa, dan kalau suami pula berdosa juga nah. Tak susah tu. Cuma tak ada istilah suami derhaka isteri. Tu tak ada istilah. Isteri yang kata udah maki hamung ke kata tak kepada suami, menyakiti hati suami, hukumnya derhaka kepada suami dan berdosa. Faham? Suami pula kata udah-udahnya carut maki hamung ke bini, orang tak panggil derhaka, dia panggil derhaka kepada Allah, berdosa kerana melapahkan benda yang tidak patut, yang diharamkan kepada isterinya sendiri. Jadi orang puang tak susah. Suami yang buat benda yang tak baik pada isteri, dia tanda oleh malaikat dosanya di sisi Allah. Jangan kata bila suami kita qawamun 'ala nisa, kita bebas nak buat atas bini kita. Ada orang tukang kira. Kita lebih atas dia, mana dia wajib taat, kita wajib taat kepada Allah. Suami yang carut, yang maki, yang sepak terajang bini dia tidak taat kepada Allah. Nampak? Kan suruh Tuhan kata ihsan kepada isteri, buat baik, tak, bukan buat buruk. Dia kata bertuahnya dapat suami baik, dah apa nak nikah lelaki baik. Nak cari suami yang baik. Ni orang-orang mari minta kau nak selalu berlepor duk kapok dia tahu moh. Nah, orang mari minta kita risik, kita cek dulu, tanya jabat dia ni gana masalah. Orang kata tak sah bekeng, Ibrahim musam begitu, Ibrahim gocoh. Nak cari bini tu lelaki hok pandai bergayung, habis balik awal. Orang pun ingat kalau tu lelaki pandai gayung, pandai silap, kalau boleh macam nikah dengan dia. Pasal lagi dia silap kita dulu di rumah. Kapok geluling kita. Dengan orang lain tak silap. Ada salah silap sikit, dia pun taekwondo atas tekok kita. Ingat ke dia pandai silap, kita nak jalan dia jaga kita? Tak, dia silap kita dulu. Kalau nak cari tu lelaki, cari hak lembek. Kalau cakap cari kita. Tidak faham kita. Jangan main lembut-lembut gitu. Ada seorang kampung itu lembut gitu lah. Kalau cakap pas tepuk-tepuk baru gini, 12 anak. 12 sungguh, 12 anak. Cakap kau tepuk macam lembek. Ini lembut, lembut, muka lembut, lembut. 12 kakang berik beranak,